Terima kasih, Speaker. Saya simpati dengan rakyat di pantai Teluk Murah ini, tapi isu yang dibincang tentang hakisan pantai perlu juga diambil perhatian oleh kerajaan. Kalau kita lihat di kawasan saya sendiri, pada sesi sidang yang lalu saya timbulkan tentang isu hakisan pantai di Kuala Nerus yang berlaku pada bulan Januari di pantai Tanjung Gelam dan terkini telah mula merebak sehingga 200 meter ke hadapan berlaku hakisan yang teruk. Soalan saya ialah, adakah kerajaan bersedia untuk mengkaji semula atau membuat kajian semula terhadap kaedah tambakan pantai ini sejauh mana ia merosakkan alam dan sebagainya dan bagaimana dia boleh menyelamatkan pantai-pantai yang ada dengan mengambil kira pandangan pelbagai pihak terutamanya daripada para pensyen universiti dan dibuat suatu seminar terbuka melibatkan rakyat untuk berikan pandangan dalam isu ini supaya satu piawaian dan peraturan terkini boleh disediakan oleh kerajaan dengan melihat apa yang telah berlaku sebelum ini. Terima kasih. Ya, sila Menteri. Datuk Ketua, soalan tempat ini walaupun tidak berkaitan dengan soal asal tapi berkaitan dengan hakisan pantai. Seperti yang telah saya jawab dulu atas soalan yang sama, Kementerian memang sentiasa bersedia untuk bekerjasama dengan semua pihak termasuklah pandangan teknikal, pandangan kepakaran daripada Universiti Malaysia Terengganu dan lain-lain. Jadi Tuan Sabi Mang, sebenarnya pihak kementerian melalui GPS sentiasa memandang serius perkara tersebut. Satu perkara yang saya nak sebutkan di sini yang berlaku itu, yang dibina itu adalah tindakan jangka masa pendek kecemasan yang terpaksa dibuat ekoran daripada hakisan pantai yang serius. Dan dia tidak berhenti di situ, ada beberapa lagi projek secara berfasa yang akan dilakukan dengan peruntukan secara berkala. Sudah tentulah mengambil kira semua pandangan termasuk daripada pihak pakar seperti sebutkan tadi ke Universiti Malaysia Terengganu. Sekian, terima kasih. Yes,